Pernah tak anda terfikir cara kita belajar kat sekolah tu betul-betul sesuai ke untuk semua orang? Kadang-kadang kita tertanya-tanya macam mana sebenarnya otak kita ni berfungsi masa belajar. Hari ini kita akan selami satu pendekatan yang cukup menarik yang cuba faham setiap pelajar tu secara menyeluruh bukan separuh-separuh. Inilah soalan cepumas dalam dunia pendidikan kan. Kita semua tahu setiap pelajar tu lain-lain, unik. Jadi kenapa modal satu saiz untuk semua ni masih lagi diguna pakai? Pendekatan lama ni bukan je kurang berkesan malah ia boleh mematikan minat dan bakat sebenar pelajar yang tak ngam dengan acuan tu. Okey, jom kita perbetulkan salah faham ni. Di sebelah kiri, ini mitosnya. Kononnya, semua pelajar belajar dengan cara yang sama. Tapi, realitinya, di sebelah kanan, itulah kebenarannya. Setiap seorang daripada kita ni adalah individu yang kompleks. Kita ada kekuatan, kelemahan dan cara belajar yang tersendiri. Dan ini membawa kita ke poin utama kita. Satu saiz memang tak sesuai untuk semua. Dalam bahagian ni, kita akan lihat kenapa bahaya sangat kalau kita terus melabel seorang pelajar tu dengan satu perkataan je dan macam mana ia boleh bagi gambaran yang sangat tak lengkap. Cuba bayangkan anda tengah siapkan satu jigsaw puzzle yang besar tapi dalam tangan cuma ada satu kepingan je. Mustahil nak siapkan kan? Ha, macam itulah jadinya dengan kebanyakan profil pembelajaran yang ada. Bila kita cuma fokus pada satu benda, contohnya tingkah laku je, kita sebenarnya dah terlepas pandang keseluruhan gambaran yang menjadikan seseorang tu unik. Jadi, kalau sekeping puzzle tu tak cukup, apa solusinya? Macam mana kita nak dapatkan gambaran penuh tu? Jawapannya mudah kita perlukan satu profil pelajar yang lengkap. Jom kita tengok macam mana benda ini berfungsi. Inilah dia, Learners Plus Profiling Suite atau kita panggil je LPPS. Dengar ya, ini bukan sebarang ujian personaliti biasa. Ia satu sistem yang canggih yang gabungkan empat tinjauan berbeza untuk hasilkan satu gambaran penuh tentang seorang pelajar. Apa yang paling power? Ia tengok keseluruhan pelajar tu, bukan sebahagian kecil je. Okey, jadi apa dia empat dimensi ni? Anggap je ia macam empat peta yang berbeza. Setiap satu peta ni akan tunjukkan satu lapisan unik tentang diri seorang pelajar. Jom kita bedah satu persatu. Cuba tengok betapa kemasnya pecahan ni. Pertama, action map. Ia dedahkan siapa anda, gaya asas anda. Kedua, learn map ia bagi tahu bagaimana anda belajar dengan paling efektif ketiga teach map ia tunjukkan bagaimana anda perlukan sokongan dan akhir sekali smarts map ia tunjukkan di mana anda paling menyerlah empat peta untuk satu gambaran yang lengkap baik kita mula dengan action map ini semua tentang gaya tingkah laku semula jadi anda adakah anda jenis yang kreatif macam innovator atau sukakan keharmonian macam peacemaker Mungkin anda seorang yang sangat teliti macam engineer atau suka ambil risiko macam pioneer. Peta ni jawab soalan siapa diri anda. Lepas dah tahu siapa, kita tengok pula learn map. Ini pasal bagaimana anda belajar. Adakah anda lebih mudah faham bila belajar dalam kumpulan atau kena buat sendiri baru lekat? Mungkin anda jenis yang suka belajar sorang-sorang atau perlukan bimbingan satu persatu. Inilah kuncinya. Seterusnya, teach map. Peta ni serius sangat penting sebab ia bagi tahu kita jenis sokongan yang kita paling perlukan. Anda perlukan guru yang lebih kolaboratif ke, atau jurulatih yang praktikal, atau mungkin seorang fasilitator yang bagi anda kebebasan. Bila gaya mengajar kena dengan gaya belajar, hasilnya memang mantap. Dan akhir sekali, Smart Map peta ni menonjolkan di mana bakat terpendam anda. Ia berasaskan teori kecerdasan pelbagai oleh Howard Gardner yang kata kepintaran tu bukan setakat nombor dan perkataan je. Mungkin kekuatan anda tu dalam bab bergaul dengan orang atau dalam sukan, peta ni raikan semua jenis kepintaran yang ada. Baiklah, sekarang ni sampailah kita ke bahagian di mana keajaiban tu berlaku. Kita akan cakap pasal kuasa triangulasi. Konsep inilah yang menjadikan LPPS ni begitu berkesan dan tepat. Fikirkannya macam ni lah. Bila anda jumpa doktor, dia takkan tengok satu ujian darah je kan? Doktor akan gabungkan semua sekali. Imbasan, pemeriksaan fizikal, barulah dia boleh bagi diagnosis yang betul. Ha, prinsip yang sama digunakan oleh LPPS. Dengan gabungkan data dari keempat-empat peta tadi, kita dapat gambaran yang jauh, jauh lebih tepat. Okey, jom kita tengok satu contoh. Katalah kita cuma ada satu je maklumat, seorang pelajar ni dilabel sebagai jenis praktikal atau hands-on. Maklumat ni memanglah berguna sikit, tapi cukup ke? Adakah ia menceritakan segalanya? Dah tentu tidak. Ingat tak pasal jigsaw puzzle tadi? Ini baru satu kepingan je. Sekarang jom kita tengok keajaiban triangulasi ni kita mulakan dengan praktikal. Lepas tu, kita tambah satu lapisan dari Action Map. Pelajar ni seorang engineer. Next, dari Smart Map, kita tahu kepintaran dia adalah logik matematik. Dan akhir sekali, Teach Map bagi tahu kita, dia perlukan pengajar yang berstruktur. Nampak tak? Tiba-tiba daripada satu label yang tak berapa jelas, kita dapat satu profil yang super jelas dan boleh diguna pakai. Jadi, apa kesannya dalam dunia sebenar? Apa impaknya? Ini membawa kita ke bahagian terakhir, pembelajarannya lebih pintar untuk semua orang. Jom kita tengok satu contoh profil yang dah lengkap. Action map dia peacemaker, learn map dia pelajar berkumpulan, teach map pula pembimbing kolaboratif dan smart map dia kecerdasan interpersonal. Bila kita gabungkan semua ni kita dah boleh nampak dah ini seorang pelajar yang sangat social dan akan cemerlang bila bekerja dalam satu pasukan. Dan inilah hasilnya. Daripada profil tadi, kita boleh hasilkan satu cadangan yang sangat spesifik dan berguna. Contohnya, pelajar ini akan menyerlah dalam projek kumpulan yang menyokong, asalkan peranannya jelas dan dia sentiasa dapat maklum balas daripada guru. Nampak tak? Ini bukan lagi teori semata-mata. Ini adalah strategi praktikal yang boleh ubah pengalaman belajar seseorang. Kesannya memang sangat besar. Untuk pelajar, orang jadi lebih faham diri sendiri dan lebih yakin. Untuk para guru, ia macam peta untuk merancang pelajaran yang lebih berkesan. Dan untuk ibu bapa, ia bagi panduan yang jelas macam mana nak sokong anak kat rumah. Senang cerita, ini situasi menang-menang untuk semua orang. Semua ini tinggalkan kita dengan satu soalan besar untuk direnungkan. Cuba kita bayangkan. Kalau kita betul-betul faham cara setiap pelajar belajar dengan segala keunikan mereka, agak-agak apa yang mereka boleh capai. Potensinya memang tiada had.